need your addiction. Hit my body like a drug, let me feed your addiction. Need your addiction. Hai guys, selamat tengah hari dan selamat pagi. Kembali lagi dengan aku, Akid Daniel Zahari. So hari ni aku nak dah masuk part 3. Hari ni aku nak potting head, potting intake, potting exhaust. So jangan lupa subscribe channel aku, push the like button dan jangan lupa tekan lonceng. So let's go, stay tune guys. So ni aku nak potting. Aku just buang yang permukaan rata ni. Yang exhaust ni aku just buang karbon je, yang hitam tu. Lepas tu nak polish sikit. Guna mata ketawasa.
Macam ni guys. Kalau ada autosol lebih elok lagi. So sekejap, aku itu kamera depan ni. So potting dah siap. Ni belah intake minyak. Focus please. Yang ni aku tak polish sebab nak itu bagi dekat minyak. Yang ni lepas dah aku buat dengan mata ni, aku buat dengan mata kertas pasir. Kertas pasir samakan balik. Ni ni yang belah exhaust. Kertas pasir, lepas tu aku buat dengan ni sok gabar. Sok gabar. So korang kalau nak cantik lagi kena buat dengan atoso. Gosok dengan atoso, cantik lagi. Boleh ni. So masalah baru adalah bar. Kenapa dengan bar? Bar ni tadi aku cek dia bocor. Sebabnya, focus please, ada sepihan tu. Korang nampak tak? Korang tak fokus dah. Jap. Nampak? Nampak tu? Tu. Tu. Nampak tak? Dia ada sepihan dua. Kat sini satu, lepas tu sini. So kita kena pergi beli bar, lepas tu grind buff. So let's go. Banyak tak lepas kalau sikit-sikit kasi awal jauh dia kau jalan. Oh, ni mesti sama ada lebih mana? Dari payah nak dia perlu bayar ni. So dah grind. Cepat. Betul je. Ni kebocoran. Dia berjalan kalau Tinggal masa. Kalau height kan dia tinggi sikit. Bukan just je video aku. Mana? Cuci dulu. Nak pakai baju sendiri je. Tak boleh pakai baju ni. Dok pun kena cari baju gini aku. Bandar tak ada ni. Brand outlet. Masukkan minyak ni ke intake. Dan Minyak dah. Aja kena wayak. okey, dah tak bocor. So that's all. So jom. Jom nak pergi mana? Have.